kerana dia satu lontaran dan sindiran yang ejekan yang mungkin yang melontarkan itu merasakan itu adalah tikaman. Tetapi mungkin menggunakan analogi KJ, apa yang telah berlaku baru-baru ini menyebabkan mereka sendiri menguppercutkan diri sendiri. Kerana lebih baik menjadi seorang penasihat 20 sen daripada orang yang hanya ataupun orang yang menjadi cyber trooper kepada dasar 3 sen. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 110 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, apa khabar? Macam mana sambutan Hari Raya Haji? Alhamdulillah, saya berada di luar Kuala Lumpur bersama dengan keluarga. Saya kembali ke Langkawi. Langkawi sekali lagi. Okey. Jadi ambil macam mana kesempatan. keadaan pelancongan di Langkawi? Masih macam kita sebut beberapa bulan yang lepas, sedikit hambar berbanding dengan pra-Covid. Dan saya banyak berbual dengan yang pengusaha-pengusaha di situ, dan itu masih lagi komplain mereka. Perlu ada pelaburan infrastruktur, perlu ada satu perancangan yang lebih tersusun untuk memastikan tarikan-tarikan yang boleh dibuat memang dibuat di sana. Ya. Syaril, saya terlupa pada episod yang lepas. Kita sebenarnya ada satu berita pemergian yang saya terlupa nak sebut, iaitu mantan Menteri Pendidikan Malaysia Tan Sri Dr. Musa Muhammad. Dia menjadi Menteri Pendidikan waktu Tun Dr. Mahathir. Cuma saya kenal beliau dan beliau dulu sebelum menjadi Menteri Pendidikan pernah menjadi Naib Chancellor University Sains Malaysia. Kembali ke rahmatullah pada minggu lepas, dan I remember him as one of the most thoughtful ministers of education, dan saya masih lagi ingat Tun Mahathir lantik beliau, dan kalau tak silap saya direkomend oleh Pak Lah pada waktu itu sebagai Timbalan Perdana Menteri, dihantar ke Kementerian Pendidikan. Rasional dia adalah untuk memilih seorang non-politician untuk pergi ke Kementerian Pendidikan. I think that was around about the time membuat PPSMI dan sebagainya. So a lot of reforms took place. Jadi kita ucapkan takziah kepada keluarga Tan Sri Dr. Musa Muhammad. Ya. Syaril, kita nak mula dengan beberapa isu yang telah pun menjadi popular semenjak episod yang lepas. Syaril kenal saya sebagai seorang peminat sukan, kan? Dan Syaril tahu selain daripada bola sepak, saya suka kepada combat sports. Combat pukul orang. Suka pukul orang. Saya suka tengok orang pukul orang. Okay. Saya pukul orang tu tak pasti lagi. Tapi menonton pukulan. Menonton. Dan antara sukan yang saya minat adalah tinju. Okay. Tinju, boxing. Boxing. Syaril, tahu tak dalam boxing ni ada satu move yang dipanggil sebagai uppercut. Macam tu? Macam ni. Okay. Macam ni. Macam uppercut. Uppercut ni biasanya dagu dia attack dagu. Dia end the conversation lah. Right. Dia end the conversation. Kalau dalam gentleman one by one tu tak pasti ada uppercut ke tidak. Dia memang ada hammer fist adalah. Tetapi uppercut ni biasanya bila dah dapat uppercut yang cantik ni, memang dia selesaikan, right. Everything's done lah. Okay. So ini mukadimah sebab saya nak Syaril uppercut. KJ nak saya meng-uppercut? Ya. Saya meng-uppercut apa tu? Sila uppercut. KJ, saya sebelum dikenali sebagai podcaster Keluar Sekejap, adalah sedikit orang yang kenal saya sebagai ahli politik. Tapi saya rasa ramai yang mengenali saya sebagai individu yang dicap sebagai penasihat 20 sen. Penasihat 20 sen? So sekarang ni bila dah tengok balik keadaan tu, memang saya gelak lah. Dan saya rasa itu salah satu pengalaman yang sedikit menjenakakan. Kerana dia satu lontaran dan sindiran yang ejekan yang mungkin yang melontarkan itu merasakan itu adalah tikaman. Tetapi mungkin
menggunakan analogi KJ, apa yang telah berlaku baru-baru ini menyebabkan mereka sendiri menguppercutkan diri sendiri. Kerana lebih baik menjadi seorang penasihat 20 sen daripada orang yang hanya ataupun orang yang menjadi cyber trooper kepada dasar 3 sen. Dan kurang-kurangnya 20 sen tu ayam, ini 3 sen telur. Okay, KJ, saya dah cubalah mukadimah yang agak pedas untuk standard Syaril ni. Mungkin KJ boleh ambil alih. Boleh tahan, dan boleh tahan. Selepas uppercut itu, sebelum jatuh, mungkin ada lagi tumbukan yang KJ boleh buat. Okey, Syaril merujuk kepada berita 17 hari bulan. Kerajaan memutuskan harga runcit bagi telur grade A, B dan C di seluruh negara diturunkan 3 sen sebiji selaras dengan usaha mengembalikan hasil penjimatan penyarasan subsidi kepada rakyat. Jadi dengan penampungan subsidi keperluan makanan sebanyak 10 sen bagi sebiji telur ayam ini melibatkan perbelanjaan 100 juta ringgit dan bagi tahun lepas peruntukan subsidi telur ayam adalah sebanyak 927 juta ringgit. Okey. Pertamanya kita cakap benda yang bagus dululah, ya. Kalau kerajaan mengusulkan dan berusaha untuk cuba menurunkan harga makanan dan harga keperluan, dan telur ini adalah makanan ruji sebahagian besar daripada rakyat Malaysia, kita sokong dan kita puji. Tetapi mungkin ada beberapa perkara yang nak disampaikan di sinilah. Yang pertamanya, sudah pasti apa yang dijadikan ejekan terhadap Syaril dulu 20 sen untuk ayam. Mungkin KJ kena jelaskan, mungkin tak semua orang tahu. Saya pun lupa nak jelaskan apa benda 20 sen. Kalau tak silap saya, pada masa itu Syaril sebagai pengarah ekonomi kepada Datuk Seri Ismail Sabri, di mana Kabinet dan kerajaan membuat keputusan untuk subsidi harga ayam dengan penurunan harga 20 sen. Harga siling diturunkan harga siling diturunkan 20 sen. Ya, jadi didapat ejekan 20 sen lah sebab sewaktu dah keputusan bukan keputusan aku. Ya, sewaktu itu dengan beberapa masalah rantaian bekalan dan juga masalah dedak dan sebagainya menyebabkan harga ayam meningkat dengan mendadak lebih daripada RM9 kalau tak silap saya pada waktu itu, dan kerajaan terpaksa masuk mencampur tangan untuk meletakkan ataupun merendahkan harga siling 20 sen. So ini benda biasa. Ya, kerajaan mencampur tangan dalam pasaran untuk memastikan bahawa harga jualan itu boleh diturunkan adalah benda yang biasa. Kerajaan bayar subsidi akhirnya. Ya, so dalam hal ini benda yang bagus, kita akui benda yang bagus. Tetapi apa yang menjadi masalah dengan pengumuman ini adalah bahawa pengumuman ini dibuat seolah-olah ia adalah pengumuman yang sangat besar. Ya, sebab sebelum pengumuman ini dibuat, ada pengumuman tentang pengumuman. Ya. Dan bila dibuat pengumuman tentang pengumuman, maka rakyat akan diberi isyarat bahawa pengumuman yang sebenar itu adalah pengumuman yang besar. Sebab ada pengumuman tentang pengumuman tersebut. Jadi bila dibuat begitu dan akhirnya pengumuman itu adalah telur diturunkan 3 sen sebiji. Dan bila orang buat matematik kiraan 3 sen sebiji apa kesan kepada aku, memang ada kesan, memang ia bantu, tetapi tak adalah besar mana sangat. Ya, kita bersyukur, kita berterima kasih kepada kerajaan sebab bantu, tetapi tidaklah satu pengumuman yang pengumuman yang boleh dikatakan pengumuman yang menjadi game changer. Dan the problem, Syaril, is apabila ia dibuat, pengumuman itu dibuat, cara yang ia dibuat, dia tak ada goodwill langsung. Sebab sepatutnya benda ni adalah berita yang bagus, yang mendapat sokongan daripada rakyat, yang meningkatkan sokongan terhadap kerajaan dan juga PMX. Tetapi oleh kerana fumble daripada jurucakap kerajaan yang tergedik-gedik sangat nak buat pengumuman tentang pengumuman ni. I mean, I don't know why. You know, stay in your lane lah. Saya dah cakap banyak kali, Fahmi, stay in your lane. You tak payah umumkan segala benda dalam dunia ni. Ya. Sebab dia punya fumble dan PM yang buat pengumuman, akhirnya dia menjadi sesuatu yang tidak mendapat goodwill tetapi menjadi bahan ejekan di media sosial because of the way it was set up. So communications failure lah
100% communication failure disebabkan jurucakap kerajaan yang sangat gedik itu. Ya, bagi saya KJ tambahan sebab kita nak cakap benda yang serius lah kan. Setelah saya buat uppercut dan sebagainya. Sebenarnya mungkin refleksi tentang isu 20 sen dan sekarang 3 sen. Isu komunikasi yang lebih besar KJ adalah kalau isunya hanya kawalan harga yang angkanya kecil, jangan umum kot. Jangan umum secara besar lah. Macam KJ kata soal pengumuman atas pengumuman. Tapi kalau tak ada itu pun saya rasa akan disindir. Katakan tidak ada anticipation yang dibuat pun, saya rasa masih akan disindir. Jadi mungkin pembelajaran pengajaran soal komunikasi apa yang dilalui zaman Datuk Mail, apa yang dilalui sekarang ini, ialah mana-mana kerajaan kalau nak buat harga ceiling tu, buat saja, keluarkan satu kenyataan yang simple, menjadi perkara yang perlu diumumkan, tetapi tidak diceritakan seolah-olah satu kejayaan langsung. Syaril, saya rasa mungkin ada jawatan kuasa komunikasi strategik di dalam kerajaan. Macam dulu pun ada juga jawatan kuasa ni. Dan mungkin yang mempengusikan jawatan kuasa ni adalah Menteri Fahmi. Saya rasa diorang buat plan komunikasi ni dah rasa macam genius dah. Okey, untuk pengumuman penyasaran subsidi diesel ni, kita minta Datuk Amir Hamzah buat pengumuman sebab kita nak ada buffer dengan PM supaya PM tak kena kecam. So dia genius lah, dia rasa genius sangat. Dan bila nak umum telur 2-3 sen ni, kita bagi kat PM. So dalam kepala otak Fahmi ni, dia dah rasa genius lah, dia ni the Stratcom King. So bila Datuk Amir Hamzah umum, PM kena kecam. Bila PM umum 3 sen, PM pun kena kecam. So kalau you nak jadi gatekeeper kepada komunikasi dan you menjadi perancang kepada komunikasi strategik, memang it was an absolute disaster. Saya setuju dengan Syaril. Eloknya pengumuman tentang telur ni biar ni Mak Sabu je buat. Ya. Mak Sabu buat. Dalam pengumuman pun tak apa. Ni kenyataan rasmi. Sebab macam Syaril katalah, sebab benda ni kita belajar dari pengalaman lah. Sebab ingat zaman kangkung. Zaman kita berkempen waktu tu, dan waktu di PRK penyokong Pakatan Harapan bawa sayur kangkung dan dia menganjing Datuk Najib dan juga BN lah waktu tu kan. Ada patung Datuk Najib disumbat dengan kangkung. Just because dia sebut bahawa harga kangkung jatuh. Jadi sebenarnya itu selain daripada kita ambil poin politik ni, lebih pada pembelajaran. Ini adalah signal lah bahawa rakyat tak suka seorang ahli politik, pemimpin mengatakan harga barang dah turun, so you patut berterima kasih. Just don't use that line because people will hate you for it. Okay, selain daripada itu Syaril, ada juga berita yang kita dapat semalam 2 hari lepas, iaitu berita yang kurang baik untuk negara dan juga kerajaan berkenaan dengan ranking daya saing global IMD. Jadi Institut IMD ni setiap tahun dia akan buat ranking daya saing global bagi menilai keupayaan negara untuk mencipta dan mengekalkan persekitaran yang kondusif untuk daya saing perusahaan. Basically, negara tu kompetitif ke tidak lah. Negara tu ada ciri-ciri yang boleh bersaing dengan negara lain ataupun tidak. Dan Malaysia dalam sejarah ada ranking ni, kita pernah satu ketika dahulu duduk di tempat ke-10 secara keseluruhan pada tahun 2010. Dan berita yang terkini, sebab ranking baru saja keluar, dia berasaskan kepada survey yang dibuat antara Mac dan Mei 2024 melibatkan 6,000 lebih pengurus peringkat C, peringkat tertinggi lah, CEO dan sebagainya, dan pertengahan daripada 67 sektor ekonomi, menunjukkan bahawa Malaysia telah jatuh 7 anak tangga ke 34 daripada 67 negara dalam ranking daya saing global IMD. Dan Syaril, yang paling mengejutkan sekali, kita pertama kali berada di kedudukan lebih rendah daripada Indonesia dan Thailand. So kalau saya masih ingat Syaril, kalau dulu ranking kita jatuh, dan ranking kita jatuh tak adalah jatuh mendadak macam tahun ini berbanding dengan tahun lepas, mesti ada kenyataan daripada DAP, terutamanya Lim Kit Siang pada waktu itu, ataupun Lim Guan Eng, seolah-olah hari dah kiamat lah, hari kiamat dah sampai ya. Macam ranking ni, Malaysia ni menjadi fail state. Tapi of course sekarang ni dia senyap lah. Saya nak tambah satu lagi ada 7 kan, ada 7 ukuran dan juga 7 KPI
kerajaan madani, mengikut kerangka ekonomi madani, dan salah satunya adalah untuk menjadi negara ke-12 tertinggi dari segi daya saing dan competitiveness. Dia panggil Global Competitiveness Index. Saya check Global Competitiveness Index ni bawah World Economic Forum, saya rasa dia dah berhenti menggunakan keluarkan laporan itu. Jadi mungkin laporan media yang asalnya silap, mungkin dia merujuk pada inilah, sebab saya tak nampak lagi apa lagi Global Competitiveness, World Competitiveness selain daripada yang baru ni, yang KJ sebut ni. Jadi kalau itu adalah ukuran yang kerajaan madani meletakkan atas dirinya sendiri, maka kejatuhan ranking ini adalah bermaksud mereka gagal atas terma yang mereka sendiri buat. Ya, jadi ini bukan hanya orang luar katakan, sebelum ada yang cuba kata ini adalah ranking daripada barat ataupun ranking daripada mereka yang ada agenda ataupun ranking yang mana metodologinya kita nak pertikaikan. Ingatlah bahawa satu daripada 7 KPI yang anda terletak atas diri anda sendiri adalah ranking ini. Dan you have failed on your own terms. That's an objective truth. Ya. At least untuk tahun inilah nampak ada kemunduran. Dan perkara ini perlu dilihat secara serius oleh kerajaan, sebab macam Syaril kata tadi, PMX sendiri yang memilih ranking ini sebagai salah satu daripada tanda kejayaan kerajaan madani. Kalau dia tak pilih tak apalah, tetapi ini menjadi antara indeks yang dipilih oleh PM dan kerajaan sendiri sebagai satu validation untuk kejayaan terhadap kejayaan mereka. Tapi Syaril, saya nak pergi kepada cadangan, sebab kita tak nak point out kelemahan kerajaan saja, sebab itu saya rasa benda yang mudah untuk sesiapa buat. Sebab dulu kita telah buat keputusan di Jemaah Menteri, setiap kali kita jatuh pada ranking ni, kerajaan membuat keputusan. Waktu tu kabinet di bawah Datuk Seri Najib, kita memilih MITI, terutamanya Malaysian Productivity Corporation MPC, agensi di bawah Kementerian Pelaburan dan Perdagangan Antarabangsa dan Industri, untuk engage dengan industri supaya mereka memahami langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan, terutamanya dalam faktor-faktor tertentu yang menjadi asas kepada ranking ini. Sebab ranking ini diambil kira pelbagai faktor dan subfaktor, dan bila dibuat survey, mereka tahu bahawa ada peningkatan. Ya, sebab ini survey, ini berdasarkan kepada persepsi, ini berdasarkan kepada pandangan daripada perusahaan dan juga daripada dunia korporat. Jadi kerajaan juga perlu buat usaha daripada MITI dan juga daripada kementerian-kementerian lain untuk menjelaskan apakah langkah-langkah yang sedang diambil, kejayaan-kejayaan awal dan juga perancangan yang kemasa sederhana dan panjang yang dibuat oleh kerajaan madani. Sebab saya rasa ada beberapa perkara yang pernah kita puji di KS yang sedang dibuat oleh kerajaan madani, dan sekiranya mereka dapat menunjukkan kejayaan jangka masa pendek ataupun kejayaan awal, maka saya percaya ranking ini boleh meningkat pada tahun hadapan. So sebagai contoh ya, Syaril, kita tengok meningkatkan pelaburan dalam R&D, iaitu mendorong inovasi dan penghasilan teknologi baru. Ini menjadi subfaktor yang penting untuk competitiveness report. Mungkin daripada tahun ini hingga ke tahun hadapan, kerajaan sebagai contoh boleh highlight kejayaan-kejayaan daripada KL20. Kalau sekiranya dapat menarik pelabur-pelabur dalam bidang teknologi, syarikat-syarikat pemula yang akan merancakkan lagi R&D, terutamanya dalam bidang digital dan sebagainya. Meningkatkan kemahiran tenaga kerja melalui pendidikan vocational. Kita tahu di bawah Majlis TVET Negara, di bawah Datuk Seri Zahid Hamidi, ada usaha yang sangat-sangat bagus untuk memberi penekanan kepada TVET pada waktu ini, dan itu adalah sesuatu yang saya rasa tepat bagi menunjukkan bahawa labour market kita ataupun pasaran buruh kita sedang menunjukkan usaha untuk upskilling, ya, dari segi penekanan yang diberikan kepada TVET dan sebagainya. Selain daripada itu, saya tengok ada memanfaatkan teknologi termaju, mendorong penggunaan teknologi terkini seperti kecerdasan buatan, Internet of Things dan sebagainya. Again,
banyak benda yang sedang dibuat oleh kerajaan, sama ada di bawah MOSTI ataupun di bawah kementerian-kementerian lain, terutamanya sumber renewable energy. Ini boleh di-highlight. Jadi saya nampak walaupun kita jatuh, it's not all bad news. Saya harap bahawa MPC MITI boleh menyelaraskan satu usaha supaya kementerian-kementerian dapat memaklumkan kepada industri, sebab survey ini berdasarkan pandangan daripada sektor korporat, apa yang sedang dibuat oleh kerajaan. Maka saya percaya dan yakin bahawa itu akan membantu dari segi ranking tahun depan. Selain daripada isu produktiviti yang saya rasa benda yang paling utama, pendidikan dan sebagainya, melihat laporan yang telah mengenal pasti antara cabaran utama yang lain adalah berkenaan dengan pasaran buruh. Pasaran buruh yang meningkatkan produktiviti, tapi mungkin apa yang dilihat daripada mereka yang berikan maklum balas terhadap survey ni ialah pasaran buruh kita sama ada tidak cukup dari segi kualiti yang mereka mahukan untuk peranan-peranan tertentu. Ya, kita selalu cakap ada mismatch dan sebagainya. Mungkin itu salah satu yang perlu dilihat. Ataupun soal adakah mudah untuk mendapatkan mendapatkan kualiti buruh yang dikehendaki daripada negara lain. Adakah sistem visa kita, adakah sistem yang membolehkan buruh yang ada kualiti ni, yang buruh yang ada kemahiran ini untuk masuk bekerja dalam Malaysia, adakah itu mudah ataupun mengambil masa yang lama. Ini semua akan memberikan kesan kepada daya saing, persepsi daya saing sesebuah ekonomi dan sesebuah negara. Jadi saya rasa ada, selain daripada menunjukkan usaha yang jangka panjang, ada benda yang mungkin immediate yang boleh kita tunjukkan supaya persepsi mereka akan lebih baik selepas ini. Ini cerita yang saya rasa dibangkitkan hampir setiap kali kita melihat kepada isu daya saing negara kita. Ini apa yang dikenali sebagai ease of doing business, ya. Perundangan perniagaan, proses birokrasi. Untuk mendapat kelulusan perniagaan dan juga pelaburan asing. Ada banyak perkara yang dah dikemas kini, ya. Ada ditubuhkan pemudah di bawah kerajaan untuk memudahkan syarikat-syarikat dan juga pelabur-pelabur supaya mereka tak perlu melalui birokrasi yang terlalu banyak untuk memulakan perniagaan di Malaysia. Tetapi saya masih lagi dengar, dan ini adalah perkara yang valid, perbezaan contohnya antara Malaysia dan Singapura. Kalau nak berniaga di Singapura sangat mudah dan kelulusan permit dan sebagainya dapat dibuat dengan cepat. Jumlah permit pun tak banyak. Perkara ni saya dulu pernah cadangkan kepada kerajaan Madani ni, iaitu kalau boleh kita selaraskan di beberapa kawasan-kawasan tertentu. Mungkin kita mula dengan Greater Klang Valley. Perkara ini diumumkan oleh Perdana Menteri juga, tetapi belum lagi nampak ada apa-apa kemajuan. Greater Klang Valley itu dilihat sebagai satu kawasan yang meliputi bukan hanya Kuala Lumpur, Selangor dan juga sampailah ke Negeri Sembilan, ke Seremban, dan semua PBT di dalam Greater Klang Valley ini mempunyai proses yang sama supaya tidak perlu ada proses-proses yang berbeza-beza. Perkara yang sama boleh dibuat di Special Economic Zone di Johor nanti, dan saya rasa kalau kita dapat menjadikan dua kawasan ni sebagai kawasan perintis di mana orang yang nak berniaga, orang yang nak melabur di sini, sama ada domestic investment ataupun foreign investment, merasai perkara ni sangat mudah dan sangat konsisten, dan tidak ada perkara ataupun syarat-syarat yang bercanggah ataupun berbeza-beza dan terpaksa pergi ke terlalu banyak tempat lah, Syaril. Saya rasa ini boleh meningkatkan daya saing kita pada tahun depan. Yap. Okey, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 110 Keluar Sekejap. So, ada berita, Syaril, daripada Kelantan di mana kerusi Dewan Undangan Nenggiri dikosongkan oleh Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan, diisytiharkan kosong. Maka penyandang dia Muhammad Azizi Abu Naim, iaitu seorang wakil rakyat daripada Bersatu, sekarang ni dah bukan lagi wakil rakyat, disebabkan beliau antara wakil rakyat yang daripada Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Datuk Seri Anwar PMX,
dan apabila beliau mengisytiharkan sokongan terhadap PMX dan juga Bersatu telah pindah perlembagaan mereka, maka pada pandangan Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan, kerusi itu dikosongkan. Ya, ada yang mungkin tak boleh nak baca apa yang berlaku di sini. Syaril, saya nak jelaskan dan mungkin Syaril setuju ataupun tak setuju dengan pandangan saya berkenaan dengan strategi percaturan ni. Sebenarnya PN ataupun PHBN dia selalu kutuk kerajaan ataupun PN, Perikatan Nasional, sebagai parti dan juga kumpulan politik yang tak ada strategi. Tapi dalam kes ini saya nampak strategi dia orang sangat pandai. Sebab apa yang berlaku di sini adalah ada beberapa ahli parlimen Bersatu yang juga telah umumkan sokongan mereka terhadap PMX. Tetapi Speaker Parlimen Tan Sri Johari Abdul buat tak tahu. Ya, dalam keadaan buat tak tahu, maka kerusi tersebut tak boleh dikosongkan. Sebab apa yang Bersatu nak adalah kerusi itu dikosongkan supaya mereka boleh diadakan pilihan raya kecil, dan daripada pandangan Bersatu mereka ada peluang yang cerah untuk menang dalam PRK, sekaligus menunjukkan sekali lagi bahawa dalam referendum rakyat ataupun referendum pengundi melalui PRK mereka masih lagi mendapat sokongan padu daripada orang Melayu. Tetapi Tan Sri Johari Abdul dia tahu dan dia risau bahawa kalau dikosongkan kursi-kursi tersebut pergi ke 6 pilihan raya kecil kalau tak silap saya di peringkat parlimen, dan kalau skor dia 6-0, ini adalah satu perkembangan yang tidak bagus untuk kerajaan. Dan Tan Sri Johari Abdul adalah speaker yang dilantik daripada kalangan pemimpin PKR satu ketika dahulu. Tetapi dalam keadaan Tan Sri Johari Abdul speaker parlimen tak buat apa-apa, Kelantan dah force his hand. Sebab Kelantan, sebab kita kena ingat, dia bukan hanya ahli parlimen saja yang terlibat dalam menyokong PMX ni, tetapi ada seorang adun Kelantan juga yang menyokong. Dan bila Speaker Kelantan force his hand, maksudnya Speaker Kelantan kosongkan kursi tersebut, maka dah ada presiden. Dah ada satu contoh. Dan sekiranya, dan saya difahamkan bekas wakil rakyat ni, bekas YB Muhammad Azizi ni, dia akan bawa ke mahkamah. Kalau bawa ke mahkamah, mahkamah kena putuskan. Dan bila nak diputuskan, maka Tan Sri Johari Abdul speaker parlimen tak boleh buat tak tahu lagi. Dia kena buat sesuatu. So apa yang telah berlaku adalah Kelantan telah force the hand of the speaker, sama ada dia tunggu sehingga keputusan mahkamah ataupun dia terpaksa ikut apa yang dibuat oleh speaker Kelantan. Dan perkara ini akan dibawa ke mahkamah oleh bekas YB ni. Kalau ia ditarik balik sekalipun, sepaham saya KJ, ia bermaksud PRK akan berjalan di Nenggiri, dan kalau tidak ada apa-apa yang menghalang PRK tersebut dari segi mahkamah, maka akan ada kebarangkalian besar seseorang akan membawa kes yang sama ke mahkamah untuk mengatakan kalau dah dibuat di Dun Kelantan, bermakna the implied meaning adalah tafsiran speaker Dun Kelantan ni betul. Ya. Sebab SPR pun dah buat PRK. Betul. Maka kenalah buat juga di parlimen. Kenalah juga buat di, saya rasa bukan Dun Kelantan je, ada Dun-Dun lain yang isu lompat ini. Ya. Jadi akan ada pesta PRK kalau perkara ini berlaku seperti mana yang kita jangkakan. Ada tak risiko untuk, saya tak tahu istilahnya betul atau tidak, injunction. Jadi maknanya sambil nak tunggu mahkamah memutuskan, boleh ada satu injunksi dibuat untuk kata SPR tak payah buat PRK dulu, kita tunggu mahkamah persekutuan ke untuk mentafsirkan sama ada tafsiran Speaker Kelantan ni betul atau tidak. So saya tak sure je. Mungkin itu juga satu option lah yang ada dalam kerajaan pusat ataupun grup PHBN ini yang dilihat begitu. Saya pun ironinya ialah bila kita tengok keputusan KKB memihak pada mereka, Setiausaha Agung UMNO Dr. Ashraf Wajidi mengatakan bahawa KKB adalah bukti pengundi Melayu telah ubah sikap. Pengundi Melayu dah ubah sikap dan mula menyedari bahawa PHBN is the best lah. So kalau dia cakap macam ni, apa yang nak takut sebenarnya dengan PRK? Saya rasa dah terjadi Nenggiri ni, tak payah bawa ke court, buat saja. And then buat je lah 6 PRK di peringkat parlimen. Since orang Melayu dah mula menyokong PHBN. Dalam istilah tinju tu left hook. Tadi dah uppercut si Fahmi, tadi Syaril pun left hook Ashraf Wajidi. Cantik lah ni. Ya betul, kalau mereka rasa sokongan pola undi Melayu sudah kembali ke
PHBN, buat sajalah pilihan raya kecil. Tetapi saya faham sebab mungkin itu adalah kenyataan Retorika. Kenyataan Cerita sedap. ya. So dia risau sebab kalau ada 6 pilihan raya kecil parlimen dan ke-6 tapi 6 pun saya rasa mungkin Labuan tu susah untuk dimenangi oleh PN. Katalah 5 daripada 6 tu dimenangi oleh PN. Then of course soalan berkaitan dengan sokongan pengundi Melayu ni masih lagi akan menghantui PMX. So untuk melindungi PMX, Speaker Parlimen buat tak tahu tentang kes ini. Kelantan force his hand dan kita tengoklah dalam tempoh masa seminggu ni sama ada SPR akan umumkan PRK ke tidak. Yang pasti ini akan pergi ke mahkamah lah. One way or another. I mean last point on this KJ, mungkin ni masih terlalu idealistik, tapi saya mengharapkan lah in the end, selain daripada percaturan politik, taktikal dan sebagainya, this is a moral question jugalah. Sebab akta ni dibuat dan satu Malaysia dijaja dengan konsep akta anti lompat parti ni untuk menghalang orang daripada menang atas satu tiket kemudian melompat ke sana. Patut dalam keadaan kerajaan ada majoriti 2/3 ni, uphold lah the spirit of that undang-undang tu dan juga pindaan perlembagaan yang asal. Saya tak pasti sama ada orang yang dalam kerajaan PHBN hari ini yang boleh menasihati sesiapa yang boleh yang buat keputusan ni untuk ambil pendirian ni. Sekurang-kurangnya ada moral standing. That basically kalau orang nak melompat sokong PMX, okay buat, but this is the risk that we have to take. We take PRK. And you still get you masih lagi dapat mencelarukan Perikatan Nasional kalau itu game politik, tetapi masih ada credibility moral yang boleh dipamerkan. Tapi itu harapan saya lah. Berkaitan dengan credibility moral ni, rasa itu bukan keutamaan kerajaan semasa. Sebab kerajaan semasa keutamaan dia adalah kekal berkuasa. Itu sedih lah. Kekal berkuasa di sebalik alasan kestabilan politik. Ya, dia akan cakap kestabilan politik, tapi orang tahu ini adalah cuma nak kekal berkuasa. So isu moral, isu credibility moral ni tidak menjadi faktor, tidak ada kompas moral lagi. Sebab kalau cara tengok, saya ada baca satu kenyataan yang dikeluarkan oleh NGO Rasuah Busters. Rasuah Busters ni sebuah platform yang diasaskan oleh Datuk Usamuddin Yaakob, ya, pemilik kepada surat khabar Sinar Harian dan juga Toke Karangkraft, sebuah syarikat penerbitan percetakan Bumi Putera yang antara yang terbesar di Malaysia. Beliau keluarkan kenyataan yang pedas pada 19 Jun PRK Sungai Bakap. Seperti mana kita tahu PRK Sungai Bakap akan berlangsung. Salah tetap salah, jangan main kotor. Dan kenyataan ini saya puji sebab kenyataan ini dilihat tidak bias kepada mana-mana pihak, dan beliau bangkitkan tentang pengumuman sumbangan duit kepada masjid, kepada surau, dan juga beberapa lagi pengumuman projek-projek pembinaan balai bomba, penaik tarafan pasar Bukit Panco, sumbangan rumah ibadat bukan Islam yang dibuat oleh Perdana Menteri dan juga beberapa menteri termasuklah Ngah Komeng. Benda ni juga Syaril dulu, ialah Syaril pun masih lagi ingat dulu macam-macam kecaman dibuat oleh mereka sewaktu mereka di PH lah, sewaktu mereka berada di pihak pembangkang berkenaan dengan apa yang dibuat oleh menteri-menteri dalam kerajaan pada waktu itu, sama ada BN ataupun PN ataupun BNPN. So sekarang ni dia buat benda yang sama, tak ada apa-apa, yalah, tak ada apa-apa pertimbangan moral macam Syaril katalah. So ini adalah salah satu bukti Syaril bahawa apa yang saya cakap tadi berkenaan dengan they don't care about these moral issues is just nak kekal berkuasa. Tapi saya harap KJ dalam sebelum tamat penggal ni dia start to care lah. Sebab kita cakap soal secara objektif, dan saya pernah ulas perkara ni dalam episod-episod dulu. Ya benar, mereka akan kata, oh kamu KJ Syaril waktu dalam kerajaan pun lebih kurang sama, you pun nak kekal berkuasa, bla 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 bla. Fine, kalau saya bukan nak argue benda tu. Soalnya adalah yang berkuasa hari ini adalah kepalanya Pakatan Harapan. Dan walaupun dulu kita berlawan dengan Pakatan Harapan, mereka adalah suka atau tak suka gerakan politik yang membawa aspirasi credibility moral, soal tadbir urus yang baik, tata kelola yang baik, retorika-retorika yang masih wujud pada hari ini tapi tindakannya tidak selari. Jadi saya harap ada untuk Malaysia, bukan untuk
KJ Syaril bukan untuk politik, tapi untuk Malaysia mereka boleh kembali sedikit kepada semangat asal itu. Kalau tidak, tak ada harapan lagi. Sebab bukan hanya Pakatan Harapan tak ada harapan, tapi orang Malaysia sendiri akan anggap bahawa semua politician sama dan semua parti yang sama, jadi buat apa saya undi. Secara objektif KJ, itu adalah perkara yang saya sangat-sangat nak cuba elak lah daripada politik Malaysia. So kalau pun benda itu tak datang daripada pembangkang, sebab pembangkang sibuk buat benda lain, walaupun kita kritik, kita uppercut ke kita sindir kerajaan, tapi saya rasa kedua-dua kita nak tengok kerajaan ni kalau boleh berjaya atas credibility moral itu adalah lebih baik untuk Malaysia. Jadi itu masih lagi harapan saya lah sebelum tamat penggal ini. KJ, mungkin satu lagi topik? Yep. Sebelum kita ke satu lagi kita ada wawancara ataupun temu duga khas bersama seorang tetamu khas yang bukan soal politik, tapi isu semasa yang kita nak sentuh yang terakhir adalah satu pengumuman yang dibuat oleh PMX sendiri sewaktu pertemuan dengan rakan sejawatnya dari Singapura, Lawrence Wong, dan kenyataan itu menyentuh bahawa Malaysia sedang mempertimbangkan untuk guru-guru dari Singapura datang ke Malaysia untuk mengajar bahasa Inggeris. Itu yang membawa dan mengundang kepada kritikan yang besar, kemudian diperbetulkan oleh PMX sendiri apabila PMX mengkritik pengkritiknya dalam perkara ini, menyatakan, saya quote, bukan kita pilih guru dari Singapura. Dengarlah dulu. Kadang-kadang jadi pakar 3 minit kemudian terus lontar di media sosial dan faktanya salah. Biasalah PMX ni agak kombatif dalam hal-hal seperti ini. Yang dia cuba nak jelaskan bahawa sebenarnya bukan soal dia nak ambil guru Singapura dan jemput dia orang datang ke Malaysia. Tetapi soalnya adalah cadangannya, sekiranya Singapura ada skim bantuan sukarela untuk siswazah Singapura untuk dihantar ke kawasan miskin bandar, pedalaman, Sabah dan Sarawak, bolehlah gunakan skim tersebut ataupun gunakan datang ke Malaysia untuk membantu dalam geografi ataupun lokasi seperti itu. Jadi maknanya dia nak cuba jelaskan tidaklah seperti yang dianggap ataupun dikritik. Saya rasa KJ dalam hal ni bukannya hal yang terlalu besar, cuma sekali lagi adalah soal komunikasi. Kerana waktu mula-mula dia sebut itu adalah dalam sidang media bersama dengan PM Singapore. Tak ada penjelasan lanjut berkenaan dengan perkara tersebut waktu berita ni mula keluar. Dan PMX sendiri memberikan tajuk yang clickbait kepada media. Jadi dalam soal ini, reaksi negatif warga Malaysia itu tidak boleh dipersalahkan soal faktanya salah. Sebab fakta yang dibentangkan itu pun tidak lengkap. Jadi of course lah orang akan react sebegitu rupa. Dan bukan hanya netizen, malah Tan Sri Rafidah Aziz juga menegur, mengatakan bahawa itu adalah pengumuman yang pada hemat beliau bukannya pengumuman yang tepat, biar ambil guru-guru yang telah bersara daripada Malaysia untuk mengajar. Saya tak ada banyak nak tambah sebab waktu dibuat pengumuman tersebut, saya rasa reaksi sangat negatif dan kita kena buat bancian lah Syaril, sebab bila kita tengok komen selepas PMX buat pengumuman yang pertama sebelum dijelaskan apa yang dia sebenarnya bermaksudkan, ada yang kata ramai lepasan TESOL yang tak ada kerja sekarang ni. So itu yang menjadi punca kemarahan orang ramai. Sebab ya saya faham PM mungkin dari segi komunikasi tak berapa mantap untuk isu ni. Tetapi tak ada siapa ke yang pernah buat bancian berapa ramai pelajar TESOL, graduan TESOL yang tak ada kerja ataupun yang kerja dalam bidang yang tak ada kena-mengena dengan kelayakan mereka. So underemployed perhaps. Dan kita panggil balik pelajar-pelajar graduan TESOL ni. Dan kalau ada sukarelawan pun, takkan dia kos dia kosong. Ya, tak ada siapa yang nak secara sukarela datang ke Malaysia tanpa apa-apa bayaran, sekurang-kurangnya makanan, sekurang-kurangnya penginapan dan sebagainya. Sudah pasti kos tersebut boleh dijadikan sebagai kos untuk bayar allowance kepada graduan TESOL ini. Mungkin kalau tak ambil secara tetap, diambil untuk satu tempoh yang ditentukan untuk memastikan peningkatan bahasa Inggeris itu dapat dipercepatkan. Ya, saya rasa agak pelik lah sebenarnya tentang pengumuman ini, kerana walaupun saya rasa isu ni taklah besar sangat dah dijelaskan, tapi memang saya pun agak dari segi politiknya lah,
saya tak pasti kenapa pasukan PM tak tangkap bahawa this was ni isu yang memang akan mengundang reaksi yang negatif kalau tidak dijelaskan secara sepenuhnya. Ya. Dan dasar itu sendiri pun boleh dipersoalkan keperluan dan relevannya. Ya. KJ ada satu lagi. Sorry, ada satu lagi topik besar yang kita nak sentuh. Ya. Ini sempena dengan lawatan Lawatan Perdana Menteri Li Qiang. Perdana Menteri China. Sebenarnya next week I'm going to China, KJ. Oh, okay. So ini akan adalah dah lama. lawatan balas. Bukan lawatan. Siapalah saya. Okay. Saya hanyalah 20 sen. 20 sen. Okay. Jadi pergi ke sana atas World Economic Forum. Ada seorang menteri yang saya nampak dalam agenda yang akan berada dan berucap di situ. Siapa dia? Menteri Ekonomi. Oh, Menteri okay. Ekonomi akan bercakap tentang formula. Silap saya formula tapi dalam forum yang global, forum dunia. Okay. Jadi saya sebagai rakyat Malaysia berbangga dan Mantap. nak melihat beliau. Mantap. Dan juga ada lagi 2-3 orang yang akan bercakap dalam pentas World Economic Forum tu. Nanti mungkin saya boleh, kalau ada satu episod sambil saya kat situ, kita boleh bincang secara ringkas. Anyway, sempena lawatan Perdana Menteri Li Qiang, lawatan sempena dengan ulang tahun ke-50. Oh yes, 50 tahun semenjak Malaysia dan China menjalinkan hubungan diplomatik. Dan saya rasa tak salah mengatakan, saya haraplah sampai hari ini China masih lagi mengenang tindakan yang berani oleh almarhum Tun Razak pada ketika itu, dan Malaysia menjadi negara pertama dalam rantau ini untuk menjalinkan. Kita dah bercakap tentang hal ini, ramai orang yang tahu. Anyway, dalam itu 50 tahun dulu, sekarang ini dunia dah berbeza, China dah berbeza. China sebagai sebuah kuasa besar, semua orang maklum bahawa dalam trend ramai negara yang membangun seperti Malaysia sudah mula cynical, skeptical, khawatir, tidak minat dengan dominasi Amerika Syarikat dan dominasi blok barat. Maka wujudlah pelbagai blok-blok yang ada di dunia ini untuk menyaingi blok pro-barat ataupun blok yang telah diwujudkan selepas Perang Dunia Kedua. Dan antara blok yang paling besar dalam trend alternatif ni adalah BRICS. BRICS ini kita akan jelaskan sama ada di sini ataupun di kuliah sekejap apa sebenarnya BRICS ini. Tapi lebih kurang dalam konteks ni dia blok politik yang asalnya adalah Brazil, Rusia, India, China. Kemudian S-nya adalah South Africa, Afrika Selatan. So ada beberapa negara sekarang ni, semenjak sidang kemuncak pertama pada 2009, konsep BRICS ni dan konsep blok geopolitik yang menyaingi Amerika Syarikat, blok barat ni dah makin popular kan? Dan banyak negara yang dah mula nak menyertai BRICS. Ada juga negara yang dah dijemput. Ada juga rasmi yang dah di-apply dan juga diterima masuk. Ya. Ada beberapa negara by the way yang tarik diri pula pun ada juga. Nanti kita bincang lah. Tapi secara keseluruhannya lebih ramai yang nak masuk sekarang ni. Indonesia dah mohon tahun lepas ke awal tahun ni, saya tak berapa ingat. Dan hari ini ataupun minggu ini Malaysia mengesahkan melalui, saya baca berita dan juga Menteri Luar pun Tok Mak Hassan ada mengesahkan bahawa Malaysia akan mula proses untuk memohon menjadi sebahagian daripada BRICS, sebuah perkumpulan yang populasinya hampir separuh daripada dunia, lebih suku daripada keluaran ekonomi seluruh dunia. Adakah KJ merasakan ini dalam keadaan mengimbangi antara Amerika Syarikat dan China, semua benda yang kita cakap tentang keseimbangan geopolitik, satu tindakan yang wajar? Adakah perlu? Ataupun adakah kita dilihat belum lagi membuat kajian sepenuhnya sebelum kita buat keputusan macam ni? Ini adalah satu pengumuman dan langkah yang berani daripada PMX. Selama ini kita mengambil pendirian strategic neutrality, iaitu kita tak memihak kepada mana-mana kuasa besar dunia. Dan dalam dunia pada hari ini, dua kuasa yang paling besar adalah China dan Amerika Syarikat. Dan China dilihat oleh Amerika Syarikat sebagai kuasa yang sedang mencabar pengaruh Amerika Syarikat satu ketika dahulu sebagai hyperpower ataupun global superpower. Ya. Dan sangat menarik bahawa berita ini, Syaril,
berita bahawa Malaysia minat untuk menyertai BRICS dibuat ataupun keluar sewaktu sempena dengan lawatan Premier Lee Chang. Kita kena faham dalam diplomasi dan geopolitik ni, timing ni sangat penting. Dan pengumuman ini dibuat bukan daripada PM pada awalnya, tetapi melalui satu interview yang dibuat bersama dengan agensi berita China Guangxia, di mana PMX cakap dalam interview tersebut sempena dengan lawatan Premier China ataupun Perdana Menteri China bahawa Malaysia nak menyertai BRICS, di mana China adalah antara negara pengasas BRICS. So kalau dalam dunia geopolitik ni Syaril, ini syarat dengan isyarat. Syarat dengan isyarat bahawa yes, walaupun Malaysia mungkin masih lagi ada strategic neutrality, tetapi Malaysia ingin melihat ada juga keseimbangan dari segi kuasa dunia, dan kita tak boleh hanya memberi laluan kepada Amerika Syarikat saja. Dan PM saya nampak dia sangat-sangat memahami dan dia pandai main strategic neutrality ni, Syaril. Sebab seminggu sebelum pengumuman ni dibuat, Duta Besar Amerika Syarikat telah finally dapat jumpa dengan PM, dan ada optik PM jumpa dengan Duta Besar daripada Amerika Syarikat dalam keadaan pada hari ini Amerika Syarikat sangat ada persepsi yang hostile di Malaysia, tapi dia jumpa dengan Duta Amerika Syarikat, dan 2 weeks later dia jumpa dengan Premier, dia announce yang dia akan join BRICS. Dan bukan hanya itu, Syaril, tetapi dalam interview yang sama beliau memuji Presiden Xi Jinping. He was quoted as saying, PMX, "When I first met President Xi Jinping, I was attracted to him because President Xi is one of the few outstanding leaders who talks about civilization. In a sense, he is unique." So itu pujian yang agak besar lah, agak besar. So saya nampak PM buat langkah ini nak tunjuk bahawa Malaysia bukan hanya pandai main strategic neutrality, tetapi Malaysia also wants a seat at the table. Ya, kita bukan hanya negara yang kecil, yang hanya ikut saja, yang hanya tunjuk bahawa kita berkecuali dan tidak memihak kepada mana kuasa, tetapi kita juga ada tempat di meja rundingan besar sebagai salah satu daripada ahli BRICS. Tapi saya juga ingin menyebut bahawa BRICS ini, Syaril, dia loose organisation. Dia bukanlah macam EU, dia bukan ada kuasa seperti OPEC untuk menentukan harga minyak. Dia loose organisation. Dan kalau kita tengok kepada keahlian dan juga bakal keahlian, ada juga negara-negara yang mempunyai hubungan yang rapat dengan Amerika Syarikat. Sebagai contoh, UAE dijemput untuk menjadi ahli kepada BRICS. Ada juga negara macam Iran yang agak mempunyai hubungan yang hostile terhadap Amerika Syarikat. Arab Saudi juga dijemput untuk menyertai BRICS. Arab Saudi juga adalah dikenali sebagai sekutu Amerika Syarikat. So, saya tak nampak bahawa keahlian Malaysia ini akan menjadi sesuatu yang menjadikan Malaysia sebagai sasaran Amerika Syarikat. Malaysia with China now. Sebab PMX can easily turn around and say, some of your allies are also part of BRICS. Ini adalah usaha Malaysia mengambil bahagian dalam sebuah blok ataupun sebuah kumpulan yang sedang membangun, yang mewakili Global South, yang mewakili dunia-dunia yang tidak align kepada Amerika Syarikat. Tetapi Malaysia juga, saya percaya dan yakin pegawai Wisma Putra sangat cerdik untuk mainkan peranan Malaysia di BRICS bukan sebagai sebuah negara yang sudah masuk ke dalam orbit pengaruh China, tetapi sebagai sebuah negara yang akan mempunyai pendirian yang tersendiri di BRICS. Ya, mungkin tambahan saya pada perbincangan KJ soal trend-trend yang underline perkara inilah. Pertama ialah trend Malaysia yang mungkin saya, kalau tak berbeza pandangan pun bacaan lain sikit KJ, ialah saya rasa selain daripada istilah berani dan sebagainya, mungkin boleh dikatakan bawah PMX there is a shift to China. Ini mungkin kenyataan yang
sedikit kontroversi dan tak tahu orang setuju sepenuhnya atau tidak. Tapi kenapa saya kata begini, kalau kita kaji balik kenyataan-kenyataan PMX semenjak beliau menjadi PM, banyak sebenarnya yang memuji China. Dan saya cuba cari, ada tak timbal balas ataupun kenyataan yang sama pemberatnya yang cuba cover sikit lah, mengatakan Amerika Syarikat sekian-sekian. Saya nampak ada jurang antara kenyataan seperti yang KJ bacakan berkenaan dengan Presiden Xi Jinping, soal ketamadunan dan sebagainya, dan juga kenyataan yang PMX sebut tentang Amerika Syarikat. Yes, dalam tempoh hampir setahun ini tak ada siapa nak cakap benda elok lah pasal Amerika Syarikat sebab genosid di Gaza. Tapi even sebelum itu, nampak bahawa ada sedikit leaning yang lebih aktif daripada PMX dan Malaysia ke arah China. So, penganalisa yang lebih pakar mungkin boleh bagi ulasan mereka sendiri, tapi hipotesis saya adalah there is an actual shift. Ini bukan hanya ekspresi neutrality yang lebih terbuka, tetapi sebenarnya more than that. It's a slight lean towards China. So that's one trend dan pada pandangan saya. Second trend ialah, kalau betul pun apa yang saya sebut tadi, ia adalah benda yang sedang berlaku di banyak negara lah, bukan hanya di Malaysia. Bukan sangat mereka sayang ataupun suka kepada China, tetapi ia adalah refleksi bahawa kedudukan dominasi Amerika Syarikat walaupun belum lagi berakhir dan mungkin mengambil masa yang sangat lama lagi untuk berakhir secara sepenuhnya, sudah mula melemah. Kita lihat soal trend-trend ekonomi yang pernah kita sentuh, soal sama ada de-dollarization, walaupun saya rasa lambat tapi sedang berlaku. Itu adalah trend yang banyak negara yang sudah mula terima sebagai satu hakikat. Soal keadaan demokrasi sendiri di Amerika Syarikat yang tidak memberikan inspirasi seperti mana dahulu-dahulu mungkin. Kita ada 2 calon presiden Amerika Syarikat yang kedua-duanya tidak inspiring lah, to say the least. Kita ada dalam keadaan di mana the moral leadership, tadi kita cakap soal moral credibility di negara Malaysia, ini soal lebih besar, the moral leadership of the US, yang mana dari dulu pun kita sangsi, sekarang ini terbongkar sebagai satu penipuan apabila mereka sangat-sangat hipokrit berkenaan dengan genosid di Gaza. Lemahnya sistem-sistem dan infrastruktur antarabangsa yang dulunya disponsor oleh Amerika Syarikat disebabkan hipokrasi Amerika Syarikat sendiri. Jadi apabila China misalnya tidak mengikut UNCLOS ataupun tidak mengikut apa-apa convention dan juga peraturan rules-based order yang diiklankan oleh Amerika Syarikat selama ini, sekarang ni mereka langsung tidak ada credibility untuk point perkara ini, sebab senang sangat orang untuk tunjuk bahawa Amerika Syarikat sendiri tidak mengikut peraturan yang mereka iklankan. Jadi that is the bigger trend lah. It's basically the decline of the US as a global superpower. So saya rasa itu yang menjadi backdrop utama kepada tindakan PMX, dan banyak lagi yang mungkin akan cuba apply pada BRICS dan sebagainya. Third trend KJ lah yang sedikit merisaukan saya, yang saya pernah sebut baru-baru ini, adalah ketidaksignificanan ASEAN. Itu bukan confirm. Itu tak ada dalam DBP. 100%. Okey, tidak signifikannya ASEAN sebagai satu entiti. Indonesia apply untuk masuk BRICS, Malaysia apply untuk masuk BRICS. Unless saya silap, dan mungkin kita tak tahu apa yang berlaku di belakang tabir, saya yakin tak banyak perbincangan pun soal apakah pendirian ASEAN berkenaan dengan BRICS. Adakah mungkin kita sebagai, kalau tak dalam ASEAN pun, beberapa negara dalam ni yang ada satu perancangan tersusun untuk berunding dengan BRICS supaya keahlian kita disekalikan misalnya. So saya nampak entiti ASEAN yang kita banggakan sebelum ini semakin lama semakin tersisih lah, apabila banyak lagi entiti dan blok-blok yang mana ahli-ahli dalam Asia Tenggara ni akan mula lebih memberikan fokus kepada itu. Jadi itu salah satu lagi trend yang saya sedikit risau. Saya harap ada peranan ASEAN dalam hubungan kita bersama dengan entiti BRICS ini, supaya ia juga boleh kekal relevan dan bukan hanya nostalgia semata-mata ataupun sebagai satu, saya pernah dengar ada orang cakap secara sinis, ASEAN ni tak boleh jadi event organizer je lah. Yang mana mungkin pada sekarang ini keadaan yang seperti itu. Ya, ada banyak perkara yang boleh kita bincang tentang ASEAN, mungkin bukan pada episod kali ini. Cuma ada satu lagi perkara yang saya nak bangkitkan. Biasanya bila ada lawatan daripada
pemimpin luar negara ke negara kita, ada beberapa perkara yang diumumkan dan juga ada benda yang tersirat. Kenapa Syaril rasa sempena dengan lawatan Perdana Menteri ataupun Premier China ini, Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil keluarkan kenyataan Malaysia ready to implement second 5G network. Let's read between the lines here. Tak ada between lines sebab PMX pernah kata Huawei. Ini lesson untuk pendengar dan penonton KS. Sebab bila ada lawatan dan bila ada pujian macam tu, orang kata mesti ada timbal balas. So bila Fahmi buat kenyataan, walaupun kenyataan tu saya percaya adalah kenyataan menjawab soalan daripada media tu pun saya rasa media daripada China yang tanya soalan tu, what is happening here, Syaril? Maybe explain. Ya, ini adalah bukan olive branch, what is the right word? Ini adalah tawaran secara tidak langsung oleh Malaysia dan kerajaan Malaysia untuk bagi tahu pada China, kalau anda tunjukkan kasih sayang kepada kita, this is some of the things that you will get. Yeah. Dan kita tahu Huawei adalah salah satu sebab daripada DNB Ericsson kan? DNB Ericsson. Dan pesaing utama Ericsson adalah Huawei. Ada Huawei. So ini isyarat daripada Fahmi bahawa second network is yours lah. Yes. Yes. So kita kena baca lah. Yeah. Walaupun mereka akan nafikan lah, mereka kata tak ada, kita tak sebut Huawei dan sebagainya, but who else going to be? Takkan Nokia dapat, takkan Ericsson dengan Nokia. Betul. It's probably how. So di sebalik macam-macam memorandum of understanding, di sebalik semua kenyataan-kenyataan yang bagus, akhirnya ada banyak perkiraan komersial jugalah yang berlaku. Dan cakap pasal perkiraan komersial, I think maybe kita end dengan memberi sedikit pujian kepada wawasan Datuk Seri Najib Razak, sebab antara event yang dihadiri oleh kedua-dua Perdana Menteri Malaysia, PMX Anwar Ibrahim dan juga Premier China adalah majlis perasmian stesen Gombak kalau tak silap, iaitu stesen ECRL. Dan ECRL ni diangkat sebagai salah satu contoh kejayaan hubungan antara negara China dan juga Malaysia. I'm sure wherever he is in Kajang, when he got this news, he must have felt proud, sebab ini something that he initiated, and we must acknowledge that lah, credit where credit is due. And the Apple Store is going to open at TRX as well, and I'm sure that Bosco is proud of that. Probably. Okay je, one more thing sebelum kita end. I think kita kena sebut lah perkara ni, walaupun tak payah ulas panjang. Laut Cina Selatan. So yang mungkin mengkritik keputusan ataupun kemahuan untuk menyertai BRICS ni akan kata jangan kita dalam tak suka Amerika Syarikat ni, kita anggap bahawa China adalah malaikat. Saya rasa itu adalah tepat kerana mereka juga kuasa besar dan mereka juga ada claim kepada sesuatu wilayah yang kita nak pertahankan juga. Jadi ada benda yang kita tidak setuju dengan China. Jadi bagaimana menyelesaikan ataupun menguruskan perbezaan itu adalah satu perkara yang PMX dan pasukannya dan Wisma Putra akan terus buat, dan penyertaan dengan BRICS ni tidak memberikan sebarang isyarat bahawa kita berhenti untuk mempertahankan kedaulatan negara kita dan perairan kita. Setuju. Okey, terima kasih. Thank you. Assalamualaikum dan selamat kembali ke episod ke-110 Keluar Sekejap. Syaril, kami nak ucapkan tahniah kepada haji-haji dan hajah-hajah yang telah pun berjaya menunaikan ibadah haji mereka baru-baru ini. Ada kenal sesiapa yang telah mengerjakan ibadah haji? Ada mak saudara dan pak saudara saya yang pergi menunaikan haji, dan juga ada ahli keluarga dari belah isteri saya yang juga pergi. Malah sepupu dia adalah salah seorang pegawai tabung haji yang telah ditugaskan untuk menguruskan jemaah haji dan muasasah di sana. Syaril mungkin ingat setiausaha politik saya dulu, Datuk Megat Firdaus. Ya, saya nampak gambar beliau di sana. Saya pun risau sebab beliau pun tak adalah sihat sangat kan. Tetapi alhamdulillah tidak ada apa-apa yang menjadi masalah kesihatan kepada beliau di sana. Tetapi setiap tahun, dan saya masih lagi ingat Syaril, waktu berada di Kementerian Kesihatan Malaysia, kita menghantar kontingen yang agak besar lah daripada KKM dan juga sudah pasti pegawai-pegawai tabung haji untuk menjaga bukan hanya operasi haji
tetapi untuk menjaga kesihatan jemaah haji Malaysia di sana. Sebab setiap tahun mesti ada masalah dari segi masalah kecemasan, masalah kesihatan, hatta ada kematian. Ya. Kematian. Sebab yang pergi jemaah haji ni adalah biasanya mereka yang dah berumur, dah bertahun-tahun tunggu untuk pergi ke haji. Dan saya melihat antara punca utama ramai jemaah haji dirawat di hospital waktu di KKM saya dapat laporan adalah kerana jangkitan paru-paru. Sebab berada dalam keadaan yang sesak, hampir 2 juta jemaah haji dalam kawasan yang saya rasa tak lebih besar daripada ialah kawasan, kalau kita ambil kawasan Bangsa ke apa ke, more or less congested dalam kawasan tersebut, dan sudah pasti jangkitan respiratory ni adalah yang paling common sekali lah. Dan terdapat satu perkara yang telah dinyatakan oleh tabung haji baru-baru ini mengenai masalah kesihatan yang dihadapi oleh jemaah haji Malaysia. Tabung haji memaklumkan bahawa jangkitan paru-paru pneumonia merupakan punca utama jemaah dirawat di hospital. Dan kalau tak silap saya Syaril, untuk jemaah haji dan umrah ni dia kena ambil vaksin untuk meningitis, tetapi untuk pneumococcal vaksin ni ataupun jangkitan paru-paru digalakkan. Tidak diwajibkan Tidak lagi. diwajibkan. Dia meningitis diwajibkan. Saya masih lagi ingat saya dapat meningitis punya vaksin, tapi untuk pneumonia ni, pneumococcal punya vaksin ni hanya digalakkan sahaja. Maka hari ini saya rasa dikeluar sekejap. Mungkin selepas ini Syaril elok juga kita buat public service announcement dari masa ke semasa untuk meningkatkan kesedaran pendengar dan penonton KS terutamanya berkaitan dengan isu kesihatan. So hari ini kita nak fokus susulan daripada berita yang dikeluarkan oleh tabung haji, iaitu masalah jangkitan paru-paru ini menjadi punca utama. Kita nak fokus pula kepada masalah ataupun radang paru-paru di kalangan kanak-kanak. Okay. Sebab ini adalah sesuatu yang saya rasa sangat penting untuk meningkatkan kesedaran, terutamanya selepas pasca COVID dan sebagainya. Mungkin ada yang masih ada ragu-ragu berkenaan dengan vaksin, dan kita melihat memang dah ada peningkatan dari segi prevalence radang paru-paru di kalangan kanak-kanak di bawah umur 5 tahun di seluruh dunia. Waktu saya membesar dulu, vaksin ini saya rasa kalau dinamakan betul vaksin pneumococcal. Tidak diwajibkan atas saya. Tapi saya ingat sekarang ni saya ada anak yang berumur 6 tahun dan itu salah satu daripada vaksin yang ada dalam senarai lah. KJ tahu tak sebagai bekas Menteri Kesihatan bila perubahan ini berlaku? 2020. Baik. 2020 vaksin pneumococcal dimasukkan dalam senarai NIP, iaitu National Immunisation Program. So hari ini kita berbesar hati menjemput Profesor Dr. Muhammad Yazid Jalaluddin, seorang pakar perunding endokrinologi pediatrik di Pusat Pakar Universiti Melaya. Assalamualaikum, apa khabar, Dok? Assalamualaikum. Terima kasih. Apa perasaan doktor menjadi tetamu pertama KS yang bukan daripada politik? Okey. Teruja. Tapi kami rasa penting untuk menjemput doktor walaupun doktor tidak berada di sini untuk bincang soal politik, kerana isu ni sangat-sangat penting dan mungkin tidak dapat kesedaran yang diperlukan di kalangan masyarakat kita. Jadi kita dalam segmen public service ni kita nak tanyalah beberapa soalan daripada Profesor berkenaan dengan isu ni. Jadi sebagai seorang pakar pediatrik, Prof, bagaimana signifikan beban penyakit pneumococcus terhadap kesihatan kanak-kanak di Malaysia? Pneumococcus ni sebenarnya apa benda dia, pneumococcus ni? Okey. So terima kasih banyak. Terima kasih kerana bagi peluang untuk saya untuk berkongsi lah, kita katakan. Pneumococcus ni adalah bakteria. Kan? Nama dia Streptococcus pneumonia. Tapi kita pendekkan jadi pneumococcus lah. Streptococcus tu bermaksud bakteria tu dia berantai. Itu sebab dia nama strepto. Pneumonia is the name of the bacteria. So bakteria pneumococcus ni kalau kita tengok apa yang dia boleh buat, banyak jangkitan. Bukan hanya jangkitan paru-paru. Tapi statistik dunia tunjukkan bahawa dalam 1.4 juta kanak-kanak bawah 5 tahun meninggal dunia disebabkan oleh jangkitan
Streptococcus pneumoniae. Dan di Malaysia sendiri 28 to 39%, about 30 to 40% memang ada kes kematian expose kepada Streptococcus pneumonia. Dan nombor 5 dalam mortality, kadar kematian kelima tertinggi untuk kanak-kanak bawah 5 tahun. Sekejap, doktor kata 28 ke 30%, macam mana? Siapa yang dapat ni 28 ke 30% kadar kematian? Prevalent dia dalam 28 ke 39%. Okey, prevalent. Budak-budak bawah 5 tahun. Kebaran kalian akan dapat betul. tu agak tinggi lah. Tinggi, betul. So, bila dapat tu, the risk of death is there. Nombor 5 dalam senarai. So, bila ada kematian tu, jadi kematian tu bukan saja sebabkan oleh jangkitan paru-paru, tapi boleh juga disebabkan oleh jangkitan dalam darah, jangkitan pada selaput otak yang boleh menyebabkan mereka ada nanah dalam otak, dan ada di kalangan kanak-kanak ni yang akan mendapat cerebral palsy. Kita faham kanak-kanak dapat cerebral palsy itu disebabkan oleh jangkitan meningitis tu. Tapi Prof, berkenaan dengan balik kepada dia punya gejala dia, simptom dia. Masalah dia, simptom dia pada awal dia, setahu saya lah. Betul. Dia macam demam sesama biasa. Betul. So sebagai ibu bapa, kita pun tak tahu yang benda ni serius sampailah ia menjadi mungkin terlalu lewat. So macam mana doktor ataupun Prof nak jelaskan kepada orang bahawa it can be more serious than it appears? Biasanya kalau kita ada jangkitan bakteria, temperature tu sangat tinggi. Suhu badan tu sangat tinggi. Dan kanak-kanak ni berapa? More than 35 lah. degree Celsius. Dan mereka boleh menggigil. So bila kita nampak kanak-kanak yang menggigil dengan temperature yang sangat tinggi ni, biasanya kita akan kata ini adalah bacterial infection. Kalau viral infection biasanya tinggi tu tak tinggi sangat temperature. And at the same time, kanak-kanak yang bawah 5 tahun, especially bawah 2 tahun, bila mereka ada temperature yang sangat tinggi ni, diorang punya general condition pun diorang akan lebih lemah, lesu, dia tak nak makan, dia merengek banyak. So bila kita dari sudut doktor lah, bila kita tanya soalan, bila kita nak dapatkan diagnosis sama ada ini virus ataupun bakteria, kita akan lihat kepada general condition pesakit tersebut. Tetapi betul, memang saya akui ramai di kalangan kanak-kanak ni datang ke hospital tu dah lewat sedikit kerana tidak dapat dia tidak dapat di diagnose awal, dalam masa beberapa hari. Kalau lewat tu yang bahaya, dia masuk aliran darah. Betul. Bila lewat tu dia dah masuk dalam kuman, masuk dalam darah. Ini yang selalu orang kata kuman masuk darah semua kan. Sepsis, all that. Sepsis. Kuman dalam darah, dan daripada situ boleh dapat pada paru-paru, boleh dapat ke meningitis ataupun selaput otak, dan boleh dapat nanah dan sebagainya. So biasanya ibu bapa bila kita kata anak-anak ada demam yang sangat tinggi, at least 24 hours to 48 hours go and get dapatkan jumpalah doktor untuk at least mendapat rawatan awal supaya kita tak miss benda-benda macam ni lah di peringkat awal demam mereka tu. Tadi KJ tanya soal gejala. Satu lagi soalan mungkin ramai orang nak tahu, dia berjangkit macam mana? Berjangkit dari droplets, daripada you bersin. Because kita orang dewasa, kita ada bakteria tu dalam badan kita. Di kita punya kerongkong, di hidung, memang kita ada bakteria tu. Dan bila kita sebagai orang dewasa, kadang-kadang kita tak berasa. Kita ada dapat demam sikit, sakit-sakit badan. Adakah kita ni dah immune? Betul. Possibility of immunity itu ada. Dan badan kita lebih kuat dari segi immune system. Kanak-kanak ni tak belum lagi didedahkan kepada bakteria ni. Betul. Especially yang bawah 2 tahun. Itu sebabnya dalam NIP yang KJ cakap tadi tu, dalam NIP kita akan bagi pada kanak-kanak umur 2 bulan, 4 bulan dan 15 bulan sebagai booster. Kita kena 3 dos. Yes, 3 dos. 2 campur 1 kita panggil. Dan kita kena bagi awal kerana mereka ni susceptible. Mereka very liable, lebar untuk dapat jangkitan-jangkitan tersebut. So balik kepada soalan Syaril tu, droplet maksudnya bila bersin, bila cakap pun boleh berjangkit lah. Betul. So sangat-sangat senang. Yes. Senang. Macam COVID lah. You bersin, you droplet, dia bersin kena dekat permukaan, bila ada orang sentuh pun boleh dapat. Prof, yang cynical akan cakap kenapa dulu tak perlu apa-apa vaksin ataupun pertahanan lebih, boleh dapat immunity secara biasa, kenapa sekarang kita kena panik lebih? Saya lihat perkara ini dari sudut berbeza.
Dulu kita tak tahu sangat pasal sains, tak tahu sangat berkenaan medical. Jadi apa-apa pun meninggal dunia begitu saja. Meninggal dunia kerana demam panas. Ya, itulah biasanya cause of death. Dan kita dengan ada sains, dengan banyak kajian yang jalankan, banyak yang dijumpai. Kalau kita lihat paling latest lah, strain ataupun serotype pneumococcus ni dah Dia 98 dah dekat 100 dah. Dia pun ada varian dia lah. Yes, dekat 100 dah. Dia punya serotype. Kita dengar influenza, ada A, ada B, ada C. Streptococcus ni dah dekat 100 serotype. Itu daripada kajian yang dapat dilihat. Cuma bila kita lihat daripada vaksin, bila kata kita bagi vaksin ada PCV 10, ada 13 dan yang paling baru 15, bermaksud vaksin-vaksin ni akan cuba untuk lawan ataupun cegah pesakit tu dari mendapat serotype yang penting ni, yang memberikan gejala yang sangat invasif, yang menyebabkan jangkitan kuman yang teruk. Prof, nak cakap sikit tentang epidemiologi ataupun cara penyakit ni merebak kan. Ada tak kumpulan demografi yang tertentu yang susceptible, yang sangat-sangat vulnerable kepada jangkitan ini, ataupun adakah ia sesuatu jangkitan yang common, tak kira demografi dia? Okey. Jika kita lihat dari segi siapa boleh dapat, anyone can get dia punya bakteria jangkitan. Tapi siapa yang akan dapat very bad pneumonia, invasive pneumococcus yang kita kata, dia ada dua golongan. Satu golongan yang paling muda, yang bawah daripada 5 tahun, dan satu golongan geriatric, orang tua. So bila mereka ni mendapat jangkitan kuman ni, mereka ni memang boleh dapat invasif, jangkitan yang invasif yang menyebabkan yang kita kata tadi lah, pneumonia, meningitis dan sebagainya. So itu sebab bila kerajaan pun baru-baru ni kita kata, bila kita sebut pasal pneumococcus, kita nak bukan saja kanak-kanak yang muda bawah 5 tahun, tapi kita nak orang tua juga mendapat dia punya vaksin supaya kita boleh kawal. Dan di luar negara, bila mereka memberi vaksin kepada orang tua, sebenarnya dia boleh kawal untuk yang muda. Kerana orang tua ni biasa duduk bersama. Jadi dia boleh kurangkan prevalent untuk kanak-kanak juga. Bila you cover orang tua. Masa COVID, Prof, saya masih lagi ingat waktu tu vaksin COVID untuk pediatrik dengan vaksin COVID untuk dewasa, dosage dia lain. So untuk pneumococcal ni, adakah dosage dia sama ke lain? Sama. Oh, sama? Sama. So untuk COVID memang kita bagi separuh, kita ikut dia punya ni kan. Tapi untuk pneumococcus dia sama, because dia dah tengok berapa mikrogram bahan-bahan ni dalam tu lah. Jadi you dapat satu dos untuk satu injection. Dan adakah untuk dewasa dan untuk geriatrik, macam doktor kata, Prof kata tadi, yang paling vulnerable ini adalah sama ada kanak-kanak ataupun mereka yang dah berusia lanjut, geriatrik. Untuk kanak-kanak berada di bawah NIP, jadi percuma di klinik kesihatan awam. Tetapi untuk dewasa boleh dapat di mana? Belum lagi. So I think pada saya ini adalah perkara yang Immunize for Life nak push forward untuk orang dewasa. So saya harap untuk orang geriatrik lah, orang tua. So saya harap in a short time kita boleh cover both sides. Bila kita cover both sides, so dia punya jangkitan pada kanak-kanak tu pun boleh kita turunkan mengikut sejarah yang kita ataupun epidemiologi kita dapat daripada luar negara lah. Prof, mungkin nak sambung apa yang Prof tengah bincang sekarang ni, soal Prof sendiri berkhidmat dalam sistem kesihatan kita. Prof dah sebut 2-3 kali tentang rujukan kepada negara-negara lain. Apa dalam senario ideal lah, apa yang Prof nak daripada dasar, perubahan dasar barangkali untuk sistem kesihatan kita berhubung dengan isu ni? Okey, bila kita lihat pada vaksin pneumococcus, vaksin tu dah ada dah lama. Kita bertungkus lumus nak bawa masuk NIP. It took more than 10 years. Right? So 2010 bila mula datang yang PCV 10, PCV 7 sebelum tu. PCV ni apa? Pneumococcal vaccine. So nama pendek dia PCV. Angka yang lagi tinggi tu lagi power lah. Lagi power kan? Sepatutnya lah. Pasal dia cover lebih banyak kan? So bila dia masuk Malaysia at one point, dia ada di private hospital. So mereka yang berkemampuan boleh bayar. Pada masa belum ada dalam NIP, saya terpaksa keluarkan duit sendiri untuk bagi pada anak-anak saya. So bila dah dimasukkan dalam NIP, pada saya tu satu rahmat. Kerana dia boleh cover almost everyone.
Apa-apa yang masuk dalam NIP tu, to me, dia cover everybody. Semua kanak-kanak miskin, kaya, semua dapat. Ya, cuma bila di dalam NIP kita ada kekangan. Certain vaksin dia ada dia punya kekangan tertentu dari segi kos. So terpaksalah kita pilih yang mana yang paling bagus pada masa tersebut. Dan cuma baru-baru ni, because saya pun terlibat dengan kajian ni, kita ada yang paling bagus. Yang paling banyak coverage stereotype, dan dalam masa yang sama bukan saja dia cover stereotype yang lebih banyak, tapi dia juga boleh kurangkan ada satu stereotype 3 ni dengan PCV yang lain tu, dia bila kita bagi coverage dia naik mendadak. Dia punya strain tu jadi lebih macam kuat. Dia tak boleh nak cover. Tapi yang paling baru ni dia boleh cover. Even tapi yang ni belum ada dalam NIP. Belum dalam NIP. Tapi dah ada di pasaran lah. Dah ada di pasaran. Di dan di private memang boleh dapat lah. I see. Okay. Prof, kita akan kembali kepada vaksin sekejap lagi nanti. Cuma saya nak tanya dua lagi area ataupun soalan. Yang pertama ni adalah pencegahan yang tidak menggunakan vaksin ni. Apa langkah-langkah pencegahannya? Sebab masa COVID tu kita pakai mask, kita mengamalkan penjarakan sosial. Takkan kita nak buat semula kan? Kita cadangkan ni, kalau saya cadangkan memang orang marah lah kan? Betul. So macam mana kita nak handle benda ni? Okay, pada saya paling utama adalah hygiene. Kita macam tadi KJ ada sebut sesak di pilgrimage, sesak. Bila you dalam keadaan yang sangat sesak, jadi you senang untuk dapat. Bila kita kata dia punya jangkitan tu adalah droplets, you bersin apa semua tu. Jadi hygiene tu sangat penting. So kita kena bagi tahu pada kita punya masyarakat, when your kid is not well, don't send. Don't send ke sekolah, don't send tempat di mana ada tadika, kanak-kanak lain yang bawah 5 tahun ni especially. Kerana it's a fact. Bila you ada this kind of thing, you memang senang bagi jangkitan. So tu penting. Tu hand hygiene satu lagi kita kata. Bersihkan tangan. Bila bersin tutup. Tapi kanak-kanak 5 tahun macam mana nak tutup kan? Jadi parents kena ambil tahu. These are very important and then keep healthy. Pengendali tempat pendidikan juga perlu tahu. Guru guru tadika dan sebagainya juga perlu tahu juga tentang benda ni. Betul. Prof, satu lagi yang saya nak tanya berkenaan dengan rawatan. So bakteria ni biasanya antibiotik lah. Betul. Ya, sebab dia bukan virus. Waktu dulu di KKM, Prof, saya didedahkan kepada antimicrobial resistance. Betul. Di mana bila terlalu banyak ambil antibiotik tu, maka kita akan kita akan membina tahanan lah terhadap antibiotik tu, dan antibiotik itu tiba-tiba tak berkesan. Betul. So macam mana seorang pesakit dia dirawat supaya tidak ada resistance tersebut? Okay. So yang bagusnya berkenaan Streptococcus pneumonia ni, dia adalah community acquired. Dia datang daripada community. Jadi sepatutnya dia tak banyak resistant. Dan paling sensitif, antibiotik paling sensitif untuk Streptococcus pneumonia ni adalah penicillin. As simple as penicillin. The issue is when you give penicillin dalam kuantiti yang tak cukup. Bagi antibiotik 3 hari, tak boleh. Bagi antibiotik yang tak cukup dos, then all this will build up to resistance. So that's why bila saya mengajar doktor-doktor yang muda, doktor-doktor baru, kita akan bagi tahu kata you need to get a proper history. You kena decide whether this is bacteria or virus. 90% is virus. 10% bacteria. Then you kena cari betul, is this really bacteria ke tidak. So kalau bacteria, kalau you nak start antibiotik, you start dalam antibiotik yang paling sensitif untuk duration yang cukup dengan dos yang cukup untuk elakkan resistant. Bila you bagi dalam dos yang tak cukup, duration yang tak cukup, ini yang sebabkan boleh jadi resistant ni. So bila, dan apa yang Prof cakap ni bukan hanya untuk pneumococcal disease lah. Betul, bukan untuk pneumococcal saja. Semua bacterial infections. Sebab antibiotik ni kena selesai dia punya cycle lah. Betul. KJ pernah tak selesai? Saya ada pernah. Selalu selesai. Terlupa. Kan? Dah tak demam, kita rasa boleh berhenti. Itu kesilapan sebenarnya. Yes. Saya rasa kena sebutlah perkara ni. Kadang-kadang ada golongan dalam masyarakat kita yang tak berapa gemar. Itu istilah yang saya pakai neutral sikit lah. Yang kurang neutral dia akan ada anti-vax. Betul.
pandangan Prof tentang fenomena ini dan khususnya soal pneumococcal Especially vaksin. lepas COVID lah. Sebab ada percakapan yang mengatakan bahawa sejak COVID ada Macam-macam jadi. ada sedikit rasa resistance lah. Ada sedikit rasa di kalangan ibu bapa yang tidak mahu anak mereka menyertai NIP ataupun program imunisasi nasional. Prof melihat tak perkembangan ini di lapangan? Okey. Kalau kita tengok kita punya statistik daripada KKM, untuk bila kita mula NIP 2020 untuk PCV, kita antara negara yang paling bagus in terms of uptake. Kita dapat dalam 93% yang orang yang nak ambil this vaccine. That means dalam kalangan kita ni tak ramai yang tak nak. Tapi itu yang bising. Itu sebab semua dengar macam kata, it's like, betul ke orang tak nak? Kan? Tapi orang yang ambil ni tak bising. Bila dia tak bising, tak dengar. Macam COVID dah itulah. Prof. Betul. Cuma pada saya, kalau kita bagi education yang betul, kita bagi pengetahuan yang betul, kita tak nak selindung. Because bila kita buat sesuatu, kita bagi tahu benda yang betul. Saya terlibat dengan penyelidikan vaksin yang paling baru ni. Saya memang kita rekrut babies daripada umur 2 bulan. Ada kesan sampingan? Tak jumpa. Ya. So dia punya waktu penyelidikan tu kita bagi PCV 15 versus PCV 13. Tapi kita tak boleh nak tahu pun siapa dapat apa. Ya. Because macam kesan sampingan, demam dan sebagainya, pada saya dapat vaksin yang lain tu demam tu lebih kuat pada dapat PCV punya vaksin. So pada saya tak nampak. So kalau kita nak kata kenapa nak risau dan hesitant untuk ambil, to me lebih kepada education. Kita kena bagi pengetahuan yang betul pada parents, and Syahrir ada sebut tadi anak 6 tahun ambil vaksin. I mean it's a good way of showing to people. Kita kena tunjuk orang-orang yang ambil vaksin ni perlu diketengahkan daripada orang yang tak nak ambil vaksin. Pada saya lah, because it's a way of counter that noises. Because kalau kita tak counter those noises, dia jadi yang tu yang banyak. Padahal 93% uptake. 7 je yang tak mau. Itu pun mungkin ada masalah-masalah tertentu yang sebab dia orang tak ambil. The good thing about KKM is that bila you tak ambil, the nurses will go to your house. Dia akan cari. Kan? So to me, the hesitancy is there, but it's actually not huge. Cuma bising. Prof, mungkin terakhir daripada saya, salah satu daripada kesan masalah radang ataupun jangkitan paru-paru ni adalah kalau tak dicegah, sama ada dicegah melalui vaksin ataupun dicegah melalui non-pharmacological intervention macam hygiene dan sebagainya, ataupun tidak present ataupun tidak hadir ke klinik kesihatan awal, dia akan memberi tekanan kepada hospital kita. Sebab kalau ada kes yang kluster, tiba-tiba ramai yang datang, kanak-kanak yang datang, dan ini akan memberi kesan yang tekanan yang besar kepada hospital kita. Apa nasihat Prof kepada pendengar dan penonton KS last kepada masyarakat, kesedaran mereka, dan adakah ada musim di mana kes-kes ni tiba-tiba meningkat? Okey. Pada saya, apa-apa penyakit berjangkit, kita perlu cegah. Cegah melalui vaksin. Kita ada means dia. Kita ada dia punya benda yang kita boleh bagi untuk cegah. Ya. Jadi penting untuk kita cegah dari memberi vaksin yang terbaik yang kita boleh ada buat masa ni. Even though you have to fork out some money, right? I think for parents, I have kids as well. So kita akan keluarkan berapa banyak pun cost dia kita akan keluarkan just for our kids. Cegah tu lebih baik daripada kita nak merawat. And I totally agree. If you have an outbreak, it's going to be difficult. Because bila pneumonia invasive, menyebabkan paru-paru tak boleh nak berfungsi dengan bagus, kena masuk ICU, kena intubate. Berapa banyak je katil ICU yang kita ada. Dan berapa ramai je pakar pediatric ICU yang kita ada berbanding dengan orang dewasa. So bila outbreak it become very difficult. And outbreak can happen. Yes, when in a crowded situation, outbreak boleh terjadi. Itu yang kita risau. That's why kalau kita lihat dari segi vaksin yang ada dalam NIP,
these are vaccines yang possibility can cause outbreak. Right? Kalau kita tak bagi those vaccine, outbreaks can happen and you memang akan ada problem lah di hospital. Terima kasih Prof. Sama. Terima kasih Prof. Saya rasa itu adalah satu pengumuman untuk pengetahuan awam yang sangat-sangat berguna dan berfaedah. Syaril, saya setuju sangat dengan apa yang Prof kata tadi. Pelaburan untuk kesihatan kanak-kanak kita sekali dengan pendidikan adalah the best thing that you can do for your children. Dan dalam hal ini masalah jangkitan paru-paru ini bukan hanya prevalent tetapi can be very serious. Itu message, saya rasa message yang paling utama yang kita dapat pada temu ramah ataupun interview bersama dengan Profesor Dr. Muhammad Yazid Jalaluddin daripada Pusat Pakar Universiti Melaya. Terima kasih Prof. Terima kasih.